So apa dia? 31. Kat mana? Maka. Ha? Ada? Walillahil amru wa ilaihi turja'ul umur. Situ. Qala ma'ali bismillahirrahmanirrahim. Maka adalah hasil mana dalalah dua isim tu, jami' dengan mani', ya, itu tertegar daripada lainnya. Yang ni apa? Permulaan daripada Allah Ta'ala jua, kesudahan pun kembali kepada Ta'ala jua. Dalil ayat walillahil amr wa ilaihi turja'un, wa ilaihi turja'un. Dan bagi Allah Ta'ala lah juga permulaan segala perkara, dan kepadanya kembali segala perkara. Dari dia kepada dia. Ya, setelah itu maka apabila engkau pandang bahawasanya yang murah itu daripada Allah Ta'ala jua, dan yang zahir pada hamba itu ialah mazhar isimnya, ya, sifat pemurah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya, zahir mazhar isimnya yang bernama Karim juga, ya, itu mazhar bagi Karim yang pemurah. Dan demikian lagi apabila engkau lihat akan seorang yang sabar, Allah berikan dia sabar betul kan, diuji tak beranjak dia daripada kesakitan dan sebagainya, maka engkau syuhud, pandang, dan engkau pandang bahawasanya sabar itu daripada Allah Ta'ala. Yang kalimah ni lebih pada kitab, ya, mana yang tak ada, bahawasanya sabar itu daripada Allah Ta'ala. Mana Tuhan yang menjadikan dia sebagai golongan sabirin, orang yang sabar juga. Dan yang ada pada hamba itu mazhar isimnya yang bernama apa? Sabur. Itu isim nama Tuhan, Sabur. Maka Ta'ala tajalli kepada hamba, dapat dia bersifat sabar, ya. Jadi maknanya apa? Apa yang ada pada kita, asma' kita menunjuk pada asma' Tuhan sebagai dalil. Kudrat kita menunjukkan adanya kudrat yang hakiki. Iradat kita menunjukkan ada iradat yang hakiki, yang sebenarnya. Kita punya bayangan saja. Dan pada hamba tu mazhar, mana mahadu zuhur, tempat zahir saja isim ni, yang bernama dengan sabur. Kerana Karim dan Sabur itu keduanya ismun, ismani, dua isim. Ismun mana nama Allah Ta'ala. Dan seperti demikian itulah tiap-tiap yang bernama, tiap-tiap yang mempunyai nama dengan barang nama ada ia, maka adalah sekalian itu engkau syuhud, ya, kita pandangkan. Alim, alim dia kita tu pandang. Kita nampak orang alim besar, ya, kita nampak orang alim tu sebagai mazhar, dia cermin. Sebenarnya sana ada sifat alim yang hakiki, wallahu ta'ala. Dan Nabi itu seterusnya, ya. Baru kita tak karam dengan makhluk, kita karam dengan Tuhan. Dipandang semua sifat nama, semua tu hak Tuhan, menunjuk kepada hak Tuhan. Dengan engkau pandang mazhar asma Allah Ta'ala jua, ya. Syahadan, kata setengah daripada orang yang arif billah, tiada bagi Allah Ta'ala itu sifat yang berdiri kepadanya dan yang bertambah atasnya seperti segala sifat ma'ani, ya. Hanya senya yang ada ialah asma' jua, ya. Asma' jua mengambil dalil mereka dengan dua dalil. Satu daripadanya naklih, dan satu daripadanya itu ayat Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana tiada datang dalam Al-Quran dan hadis mengatakan bahawasanya Allah Ta'ala itu bersifat, dan hanya senya yang datang dalam Quran itu hadis ialah asma' jua. Seperti firman Ta'ala, walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Dan bagi Allah Ta'ala itu, ya, beberapa nama yang baik, maka minta doalah kamu kepadanya dengan dia. Itu satu hujah mereka yang berpegang dengan pendapat. Tapi kalau ikut daripada segi bahasa, sifat terang dalam Quran, ya, innallaha sami'un basir. Apa makna sami'? Apa makna sami'? Zatun muttasib bis sam'i. Sama' itu kan sifat kan. Ini dipandang dari sudut ghalabatul syuhud dan dia memandang keasyikan, maka terhapus kepada pandangan sifat.
Bukan makna menafikan sifat, tak. Itu ada perbahasan dia. Maka yang demikian itu menentukan Allah Ta'ala akan dirinya dengan nama jua, tiada bersifat. Dan lagi sabda Nabi SAW, innama tad'una man huwa sami'un basirun mutakallimun wa huwa ma'akum aynama kuntum. Artinya, dan hanya sanya yang kamu seru itu Tuhan yang mendengar, lagi amat melihat, lagi yang berkata-kata, ya, padahal ia serta kamu barang di mana ada kamu. Ini panggil murakabah apa? Ma'iyah. Diambil dari kalimah apa? Ma'ah. Dalam ayat lain pun banyak, wa huwa ma'akum aynama kuntum. Wa huwa ta'ala ma'akum, serta. Jaga tu. Bila lapas serta kita dengan makhluk, maknanya dekat, berserta sekali. Tapi bila main dengan Tuhan, jangan pakai mana tu, akan rosakkan. Sebab Tuhan mukhalafah, kan jaga. Allah Ta'ala tetap dasar dia mukhalafatuhu ta'ala lil hawa. Dia tak sama dengan makhluk. Sifat zat tak layak. Zat yang bersifat kesempurnaan nak dipersamakan dengan zat makhluk yang penuh dengan sifat kekurangan. Tak ada jalan persamaan. Maka dia kena faham makna dia. Bila mana ma'ah, bukan ma'ah hissiyah. Ma'ah sini ma'ah maknawiyah. Makna ma'ah hissi macam dekat gini. Bila makna pada makna, maknanya apa? Kita dengan Tuhan serta tak terlepas. Mana ada wujud makhluk yang terlepas, tidak disertakan dengan ilmu Tuhan? Ada? Mana ada? Semua dalam takluk ilmu dia, inkishaf ilmu. Mana ada wujud makhluk seluruh termasuk diri kita yang terlepas daripada iradat Tuhan? Dia ada tapi tak sangkut paut iradat Tuhan. Ada? Maka semua ditaksis iradat, kudrat, iradat semua masuk, atau makna ma'iyah. Kesertaan kita dengan Allah Ta'ala, takluk sifat tu. Maka benda tu dipandang. Ya, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa huwa ta'ala ma'akum serta kamu. Ya, bita'alluqat dengan segala ta'alluq sifat dia tadi dengan kita. Ya. Aina ma kuntum, di barang mana berada kamu. Bukan barang mana berada Allah, jaga tu. Jangan kata Allah Ta'ala ada di mana-mana. Oi, maut. Sudah bertempat pula. Ya, sudah jadi apa? Hulul. Sudah bertempat. Jadi macam Wahabi pula, Tuhan kat atas gitu. Kacau ni. Ya, mana berada di mana-mana, di mana jauh, di mana kita berada, kita terikat dengan dia. Ya, keterikatan itu nak dipandang sebagai ma'iyah, kesertaan. Ya. Kita bergerak semua dengan tasis serta dengan iradat Tuhan, ta'aluk iradat, ilmu, hayat, dan semua sekali lah. Itu makna sebab ma'ah. Jadi persoalan dia, kalau sekiranya Ta'ala serta kamu, adakah kamu serta dia? Fa'ina matulah pasamma. Ya, wahwa ma'akum. Persoalan dia, hal antum ma'allah haitsuma kuntum. Adakah kamu, hati kamu serta Allah di mana kamu berada? Itu persoalan. Kalau Tuhan serta, kalau kita tak serta, dia panggil apa tuan? Kurang jauh. Ya, kurang jauh no. Orang besar ambil perhatian kita, kita pula buat tak ambil perhatian, ni kurang jauh panggil. Itu kalau orang besar, ini bukan besar, lebih daripada besar. Zat yang wajib al-wujud, sentiasa ma'iyah dengan kita. Tiba-tiba kita buat tak perasan. Oh jangan. Kepada kata jangan buat tak perasan dengan Allah Ta'ala. Ya, kena buat perasan, sentiasa syuur qalbi kita. Maka untuk mengekalkan keperasanan, itulah peranan zikir. Allah, lupa Allah, baru dia dekat. Ya. Kalau zikir pun dia kurang, maka dia menjarak jauh. Bila jarak jauh, macam nak pandang ma'iyah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia akan duduk dalam makam ghaflah yang amat bahaya maknanya. Habis. Maka satu lagi di sini, syadan makam inilah, yakni makam tauhidul asma. Ya. Makam yang kedua daripada segala makam, segala kedudukan arifin. Orang yang arif dengan Tuhan, mengenal dengan cara zauq. Ada Usuluddin tadi tu mengenal dengan apa? Dengan ta'akul, menggunakan akal dan akidah. Itu peringkat basic. Ini dengan zauqi. Zauq, wijdan, syuhud dan buka. Yang dianugerahkan, ingat tu, semua tu anugerah daripada Allah Subhanahu Taala. Tak ada apa bijak handal manusia, semua minallah, daripada dia. Kepada segala orang yang salik, mana orang yang berjalan mana rohani dia kepada Ta'ala, atau kepada lainnya, kepada salik atau yang lain, seperti mana majzubun umpamanya, mana orang yang majaz mendapat, mana tarikan jazbah,
Sebab tu hati kita bila injizab berlaku je, ketersentapan kepada Tuhan, Masya Allah, itu dia punya kelazatan luar biasa, baru kita akan dapat menikmati. Lepas tu minta Allah tarik Allah. Dan makam inilah dipanggil natijah, mana kehasilan, artinya faedah dan samarah. Dan samaratun, makam yang pertama, iaitu makam orang yang sentiasa memandang wahdatul af'an. Bila sentiasa memandang wahdatul af'an, dia akan pergi kepada itulah tauhidul asma', yang memandang akan asma' Allah Subhanahu Wa Taala dengan pandangan iaitulah kekuasaan tunggal milik Allah Taala. Sebab asma' ditunjuk pada sifat. Sebab lepas ni akan pergi pada tauhid sifat lah. Asma' apa? Qadir, isim kan? Qadirun isim. Dia akan tunjuk pada apa? Sifat. Apa nak qadir? Zat muttasib bil qudrah. Muridun tu isim. Apa makna muridun? Zatun muttasif bil iradah. Dia akan pergi tunjuk pada sifat lah. Sebab lepas ni kita pergi pada tauhid sifat. Mulai tadi apa? Af'al. Kemudian pergi pada asma'. Pada asma' pergi pada sifat. Sebab isim dia menunjuk pada musammah, pada zat. Dan zat nak kenal dia yattasib, dia bersifat. Maka dia pergi pada makna sifat. Kemudian dia pergi pada zat. Cuma zat ada ikhtilaf ulama'. Ada setengah ulama' kata tauhid zat yang sebenarnya tak sampai melainkan Rasulullah SAW. Yang lain duduk bawah dia. Tapi ada juga kata sampai, tapi tak macam yang Rasulullah SAW sampai. Sebab Rasulullah bin sampai, tak ada seorang boleh sampai. Makhluk paling hebat, yang dikhususkan oleh Allah SWT, keistimewaan yang maha dahsyat. Habis. Dan ialah yang menyampaikan akan dikau kepada makam yang ke atas, dipanggil tauhidus sifat. Sebab isim dia menunjuk kepada musammah, dan tunjuk pada musammah. Bila musammah aizat yattasif, dia bersih sifat. Inilah makam yang ketiga daripada makamul arifin, makam orang yang benar-benar mengenali Tuhan dengan mukasyafah. Kemudian al-faslus tsani fi bayani tauhid sifat. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sayyidina wa maulana Muhammadin ala alihi. Allahumma ighfir lana fa inna khairal kalam. Alhamdulillah. Dan zuhur Jumaat sikit lagi. Lepas balik ya. Allah.